Lukas bab 17. Yesus berkata kepada murid-muridnya, Hal yang membuat orang melakukan dosa memang ada, tetapi malangnya bagi orang yang menyebabkan hal-hal itu berlaku. Lebih baiklah baginya jika batu kisar diikatkan pada lehernya dan dia dibuang ke dalam laut, daripada dia menyebabkan seorang daripada kanak-kanak kecil ini berdosa. Berwaspadalah. Jika saudaramu telah berbuat dosa terhadapmu, tegurlah dia, dan jika dia bertaubat, ampunilah dia. Jika dia berdosa sebanyak 7 kali terhadapmu dalam sehari, dan setiap kali dia datang kepadamu serta berkata, Aku bertaubat, kamu hendaklah mengampuninya. rasul-rasul itu berkata kepada Tuhan. Kuatkanlah iman kami. Tuhan menjawab, Jika kamu mempunyai iman sebesar biji sawi, kamu akan dapat berkata kepada pokok ara ini, Tercabutlah akar-akarmu dan tertanamlah kamu di laut, dan pokok ara akan menurut perintahmu. Jika salah seorang kamu mempunyai hamba yang membajak atau menggembalakan domba, siapakah antara kamu akan berkata kepadanya sewaktu dia pulang dari ladang, Marilah segera dan duduklah untuk makan? Bukankah kamu akan berkata kepadanya, Hidangkan makanan dan bersedia untuk melayan aku semasa aku makan. Selepas itu, barulah kamu makan? Adakah dia mengucapkan terima kasih kepada hamba itu karena dia menurut perintah? Begitu juga dengan kamu. Apabila kamu telah berbuat segala yang diperintahkan kepadamu, kamu hendaklah berkata, Kami ini hamba yang tidak layak menerima apa-apa. Kami cuma menjalankan kewajiban kami. dalam perjalanan Yesus ke Yerusalem, dia melalui sempadan Samaria dan Galilea. Apabila dia memasuki sebuah kampung, 10 orang berpenyakit kusta datang bertemu dengannya. Mereka berdiri jauh sedikit daripada Yesus dan berseru kepadanya, Ya Yesus, ya Tuhan, kasihanilah kami. Apabila Yesus melihat mereka, dia berkata kepada mereka, Pergilah dan tunjukkan dirimu kepada imam-imam. dalam perjalanan, mereka pun menjadi tahir. Seorang daripada mereka ketika melihat dirinya sembuh, kembali dan memuji Allah dengan suara yang kuat. Dia sujud pada kaki Yesus dan mengucapkan terima kasih. Dia seorang Samaria. Yesus bertanya, Bukankah 10 orang telah ditahirkan? Di manakah 9 orang lagi? Tiadakah seorang pun didapati kembali untuk memberikan pujian kepada Allah, kecuali orang bangsa asing ini? Yesus pun berkata kepadanya, Bangunlah dan pergi. Imanmu telah menyembuhkan kamu. Terdapat beberapa orang Farisi bertanya kepada Yesus bila kerajaan Allah akan datang. Dan Yesus menjawab, Kerajaan Allah tidak datang dengan tanda-tanda yang dapat dilihat. Tiada orang akan berkata, Lihatlah di sini, atau Lihatlah di sana, karena kerajaan Allah sebenarnya ada di dalam kamu. Kemudian Yesus berkata kepada murid-muridnya, Masanya akan datang apabila kamu ingin melihat salah satu hari Anak Manusia, tetapi kamu tidak dapat melihatnya. Orang akan berkata kepadamu, Lihat di situ, atau lihat di sini, tetapi janganlah kamu pergi atau mengikutnya. Seperti kilat memancar dari sebelah kaki langit ke sebelah yang lain, demikianlah juga halnya Anak Manusia pada harinya kelak. Tetapi terlebih dahulu, dia akan mengalami banyak penderitaan dan dia tidak akan diterima oleh orang zaman ini. Sebagaimana yang berlaku pada zaman Nuh, demikianlah kelak pada zaman Anak Manusia. Mereka makan minum, berkawin dan dikawinkan hinggalah waktu Nuh masuk ke bahtera. Lalu banjir melanda dan membinasakan mereka semua. Demikian juga yang berlaku pada zaman Lut. Mereka makan dan minum, berjual beli, bercucuk tanam dan mendirikan rumah. Pada hari Lut keluar dari Sodom, api dan belerang turun dari langit dan membinasakan mereka semua. Begitulah yang berlaku kelak pada hari Anak Manusia menunjukkan dirinya. Pada hari itu, orang yang di atas bumbung, janganlah dia turun untuk mengambil barang di dalam rumah. Demikian juga, janganlah orang di ladang pulang ke rumahnya. Ingatlah akan istri Lut. Sesiapa yang coba memelihara nyawanya akan kehilangannya, tetapi sesiapa yang sanggup mengorbankan nyawanya akan menyelamatkannya. Aku berkata kepadamu bahwa pada malam itu 2 orang berbaring di atas katil. Seorang dibawa pergi dan seorang ditinggalkan.
2 orang perempuan bersama-sama mengisar gandum. Seorang akan dibawa dan seorang lagi ditinggalkan. 2 orang lelaki bekerja di ladang. Seorang akan dibawa dan seorang lagi ditinggalkan. Mereka bertanya kepada Yesus. Di manakah ya Tuhan? Yesus menjawab, Di mana ada bangkai, disitulah berkerumunnya burung nasar. Lukas bab 18. Kemudian Yesus menceritakan ibarat ini untuk mengajar mereka bahwa mereka harus sentiasa berdoa dan tidak putus asa. Yesus berkata, Di dalam sebuah kota, ada seorang hakim yang tidak takut akan Allah atau mempedulikan sesiapa. Di kota itu juga ada seorang balu yang kerap kali datang kepada hakim itu untuk menuntut keadilan terhadap lawannya. Sekian lama hakim itu menolak tuntutannya, tetapi akhirnya dia berkata dalam hatinya, Walaupun aku tidak takut akan Allah dan tidak pedulikan sesiapapun, tetapi disebabkan balu ini terus mengganggu aku, biarlah aku mengadili tuntutannya. Jika tidak, dia akan terus-menerus datang dan mengganggu aku. Tuhan menambah, Dengarlah apa yang dikatakan oleh hakim yang tidak adil itu. Tidakkah Allah akan membela umat pilihannya yang berseru kepadanya siang dan malam? Adakah dia akan bertangguh untuk melaksanakan keadilan bagi mereka? Aku berkata kepadamu bahwa Allah akan melaksanakan keadilan bagi mereka dengan segera. Tetapi apabila Anak Manusia datang, adakah dia akan menjumpai iman di bumi ini? Yesus juga menceritakan ibarat ini kepada orang yang menganggap diri mereka sebagai orang yang benar dan menghina orang lain. 2 orang masuk ke dalam bait suci untuk berdoa. Seorang daripadanya orang Farisi dan seorang lagi pemungut cukai. Orang Farisi itu berdiri dan berdoa dalam hatinya, Ya Allah, aku mengucap syukur kepadamu karena aku tidak tamak, menipu, atau berzina seperti orang lain. Aku bersyukur kepadamu karena aku tidak seperti pemungut cukai ini. Aku berpuasa 2 kali seminggu dan mempersembahkan 1/10 daripada semua pendapatanku. Akan tetapi, pemungut cukai itu berdiri jauh sedikit, tidak berani menengadah ke langit melainkan menebah dada sambil berkata, Ya Allah, kasihanilah hamba, orang berdosa ini. Aku berkata kepadamu, bahwa pemungut cukai ini pulang ke rumahnya dengan diperkenankan Allah, tetapi orang Farisi itu tidak. Sesiapa yang meninggikan diri akan direndahkan, dan sesiapa yang merendahkan diri akan ditinggikan. Orang membawa anak mereka kepada Yesus supaya dia memberkati mereka. Tetapi apabila murid-murid Yesus melihat hal ini, mereka menegur orang itu. Namun Yesus memanggil kanak-kanak itu datang kepadanya, lalu dia berkata, Biarkan kanak-kanak kecil itu datang kepadaku. Jangan larang mereka karena orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, sesiapa yang tidak menerima kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, tidak akan masuk ke dalamnya. Seorang pemimpin bangsa Yahudi bertanya kepada Yesus, Ya guru yang baik, apakah yang harus aku buat untuk mewarisi hidup yang kekal? Yesus menjawab, Mengapa kamu mengatakan aku baik? Tiada siapa yang baik kecuali Allah. Engkau mengetahui perintah-perintah Allah. Jangan berzina, jangan membunuh, jangan mencuri, jangan memberi kesaksian palsu. Hormatilah ibu bapamu. Orang itu berkata, Semua ini telah kutaati dari usia muda lagi. apabila Yesus mendengar ini, dia berkata kepadanya, Masih ada satu kekuranganmu. Jual segala hartamu dan berdermalah kepada orang miskin. Engkau akan mendapat harta di surga. Kemudian datanglah dan ikut aku. Tetapi apabila pemimpin itu mendengar demikian, dia menjadi sangat sedih karena dia seorang yang amat kaya. Yesus nampak kesedihannya lalu berkata, Alangkah susahnya bagi orang kaya memasuki kerajaan Allah. Lebih mudah seekor unta memasuki lubang jarum daripada seorang kaya memasuki kerajaan Allah. Orang yang mendengarnya berkata, Kalau begitu, siapakah yang dapat diselamatkan? Yesus menjawab, Apa yang mustahil bagi manusia, itu tidak mustahil bagi Allah. Petrus berkata, Kami telah meninggalkan segala-gala milik kami untuk mengikut-Mu. Yesus berkata kepada mereka,
Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang telah meninggalkan rumah, atau istri, atau saudara lelaki, atau ibu bapa, atau anak-anak demi kerajaan Allah, akan menerima ganjaran berlipat ganda pada masa ini, dan pada kemudian hari hidup kekal. Yesus membawa 12 muridnya ke tepi dan berkata kepada mereka, Kita akan pergi ke Yerusalem, dan segala yang tersurat dalam kitab-kitab Nabi tentang Anak Manusia akan berlaku di sana. Dia akan diserahkan ke tangan bangsa asing. Dia akan diejek dan dimaki serta diludahi orang. Mereka akan menyebat dia dan membunuhnya. Pada hari yang ketiga, dia akan bangkit semula. Tetapi murid-muridnya tidak mengerti sepatah kata pun. Maksud kata-kata ini dirahasiakan daripada mereka. Mereka tidak memahami apa yang dikatakan oleh Yesus. Ketika Yesus menghampiri kota Yeriko, ada seorang buta yang duduk di tepi jalan meminta sedekah. Apabila dia mendengar bunyi orang ramai lalu, dia bertanya, Apakah yang sedang berlaku? Orang memberitahu dia bahwa Yesus orang Nazaret sedang lalu. Dia pun berseru, Yesus, anak Daud, kasihanilah aku. Orang yang di hadapannya memarahinya dan menyuruhnya diam. Tetapi dia semakin kuat berseru, Anak Daud, kasihanilah aku. Yesus berhenti dan menyuruh orang membawa dia kepadanya. Lalu tanya Yesus apabila dia mendekatinya, Apa yang kamu mahu kubuat untukmu? Jawab orang itu, Tuhan, aku ingin melihat. Yesus berkata kepadanya, Terimalah penglihatanmu kembali. Imanmu telah menyembuhkanmu. serta-merta orang itu dapat melihat lalu mengikut Yesus sambil memuji Allah. Semua orang yang menyaksikan kejadian ini memuji Allah.